Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita pagi Sarawak edisi 21 Julai bersama saya, Abang Mu'asli Abang Abdul Samad. Kita mulakan perkembangan berita dengan laporan prestasi vaksinasi Sarawak setakat 19 Julai. Lebih ramai penderma diharap tampil membantu rakyat Sarawak yang terkesan akibat pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Ketua Pesuruhjaya Pengakap Sarawak, Kapten Zainuddin Tan Sri Hamdan berkata, keadaan ini memerlukan bantuan asas supaya disegerakan kerana terdapat golongan yang dihimpit situasi seperti hilang sumber pendapatan. Sehubungan itu, Pengakap Sarawak katanya menjadi medium membantu mengagihkan bantuan asas ke seluruh negeri selagi ada pihak yang mahu menyumbang. Bercakap dalam satu sidang media selepas majlis pengagihan bantuan bakul makanan di Kuching, jelasnya Pengakap Sarawak sebelum itu telah berjaya mengagihkan 300 bakul makanan kepada keluarga memerlukan di sekitar Kuching. Usaha yang mendapat sambutan menggalakkan itu diteruskan dalam pengagihan bakul makanan siri kedua ke kawasan luar bandar dengan menghantar bantuan ke rumah bagi mengurangkan risiko orang ramai bersesak ketika proses agihan. Perkembangan COVID-19, jumlah kumulatif kes meningkat kepada 71,952 kes selepas penambahan sebanyak 351 kes baharu semalam. Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN memaklumkan daripada jumlah kes baharu semalam itu, sebanyak 303 melibatkan kes tidak bergejala, manakala 48 kes bergejala. JPBN menerusi kenyataan mendedahkan daerah Kuching masih mencatatkan 3 angka kes baharu positif COVID-19 semalam, iaitu 170 kes diikuti Serian 74, Samarahan 21, Sibu dan Saratok masing-masing 14 kes, manakala 12 kes dilaporkan di Subis. Turut dimaklumkan 2 kematian akibat jangkitan COVID-19 semalam. Ia melibatkan 2 wanita di Hospital Sibu masing-masing berumur 80 tahun dan 35 tahun. Juga dimaklumkan dalam kenyataan sama, jumlah kes sembuh semalam melebihi kes positif, iaitu sebanyak 572 kes. Hospital Umum Sarawak HUS dan Pusat Kuarantin dan Rawatan COVID-19 Berisiko Rendah PKRC HUS mencatatkan jumlah kes sembuh tertinggi dengan 214 kes, diikuti Hospital Sibu dan PKRC Hospital Sibu sebanyak 188 kes. Dalam perkembangan sama, Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN semalam turut melaporkan satu kluster baharu yang dikesan melibatkan tempat kerja. Kluster tempat kerja ini melibatkan pekerja sebuah pasaraya di Jalan Jambusan di Bau. Seramai 11 orang. Sementara itu, satu kluster ditamatkan, iaitu kluster Kampung Kolong 2 di Kuching setelah tiada kes baharu dikesan dalam tempoh 28 hari lepas. Ia menjadikan jumlah kluster yang masih aktif adalah sebanyak 91 kluster dan 81 kluster daripadanya tiada penambahan kes baharu. JPBN turut memaklumkan daerah asal Jaya dan Sri Aman telah kembali ke status kuning semalam sekaligus menjadikan jumlah daerah yang berstatus kuning di negeri ini sebanyak 13 daerah. Manakala daerah Tanjung Manis di bahagian Muka pula kembali ke status hijau setelah tiada kes jangkitan tempatan yang dilaporkan dalam tempoh 14 hari yang lepas. Sebanyak 2 lagi lokasi di daerah Kuching dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD hingga 3 Ogos depan mulai pukul 12.01 tengah malam tadi.
Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN menerusi kenyataan media memaklumkan dua lokasi tersebut adalah Kampung Bintawa Hilir dan Kampung Sungai Tapang. Selain itu, PKPD juga dilaksanakan di Rumah Bat Simpang Koko, daerah Sarike bermula semalam hingga 5 Ogos. Manakala PKPD di Rumah Setinggan Sungai Pelan Bintulu juga bermula semalam hingga 1 Ogos depan. Dalam pada itu, JPBN turut mengisytiharkan 5 PKPD ditamatkan semalam. Ia melibatkan Kampung Mambong Kucing, 2 di daerah Seratok iaitu Rumah Anita Balai Badak, Kampung Kelampai dan Rumah Abing Lubuk Kerikap Sebetan. Sementara itu, masing-masing satu lagi PKPD ditamatkan di Rumah Lau Anak Janting, Batu 20 Jalan Bintulu Miri dan Kem Kejin Sinyang, Long Lama Estate Langusan. Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN turut melaporkan sebanyak 19 kompaun dikeluarkan di 3 buah daerah ekoran gagal mematuhi prosedur operasi standard SOP. Ia melibatkan 11 kompaun di daerah Kuching, 6 kompaun di Bintulu dan 2 kompaun di daerah Pedawan. Daripada 19 kompaun terbabit, sebanyak 5 kompaun merupakan cubaan keluar dari kawasan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD tanpa kebenaran polis. 5 lagi kompaun melibatkan tiada penjarakan fizikal dan 4 kompaun dikeluarkan kerana gagal mengimbas kod My Sejahtera sebelum memasuki premis. Manakala 3 kompaun disebabkan melakukan aktiviti terlarang serta masing-masing satu adalah memasuki kawasan PKPD tanpa kebenaran dan keluar pusat kuarantin. Dalam kenyataan tersebut juga memaklumkan seorang lelaki warga negara asing ditahan kerana berkumpul di tempat awam serta turut disabit kesalahan di bawah Akta Immigration. Di Limbang, sebuah premis perniagaan diarah tutup serta merta dalam operasi patuh yang digerakkan Polis Limbang pada Isnin. Ekoran gagal mematuhi prosedur operasi standard SOP di bawah Plan Pemulihan Negara Fasa 2. Ketua Polis Daerah Limbang, Superintenden Parum Niot berkata operasi yang digerakkan secara bersepadu bersama agensi awam di daerah itu telah mengeluarkan 8 kompaun dengan nilai keseluruhan RM12,500 kepada pemilik premis, pekerja dan pelanggan. Kita mendapati pemilik kedai tidak memahami, ya, tidak memahami SOP yang telah ditetapkan dan membuka premis tersebut kepada orang awam, ya. Jadi majikan dia pun kita kenakan kompaun termasuk orang yang mengunjungi premis tersebutlah. Tambahnya, pelbagai kesalahan dikenal pasti akibat melanggar SOP di bawah Peraturan 17-1 Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit 1988. Dedahnya lagi, seorang daripada yang dikompaun turut disiasat di bawah Seksyen 15-1-C Akta Immigration 1959 Palang 63 kerana tinggal lebih masa di negara ini. Operasi yang dilakukan pukul 2 petang sehingga 4.30 petang itu telah memeriksa 59 buah premis perniagaan bagi memastikan SOP terus dipatuhi. Antara agensi yang terlibat adalah Pejabat Kesihatan Bahagian Limbang, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Limbang dan Majlis Daerah Limbang. Kerja naik taraf Jejambat Bakun Seksyen Bakun Projek Lebuh Raya Pen Bonio Sarawak akan dilakukan mulai hari ini. Menurut kenyataan media, Jabatan Kerja Raya JKR Sarawak, sepanjang kerja-kerja tersebut dilaksanakan, beberapa penutupan dan perubahan laluan sementara akan dilakukan. Perubahan jalan dua hala kepada satu jalan bermula dari Rumah Panjang Nanang serta perubahan jalan lurus bertukar ke susur kanan. Dalam kenyataan tersebut juga, JKR meminta pengguna jalan raya berhati-hati memandu di laluan berkenaan semasa kerja-kerja di Jejambat Persimpangan Bakun tersebut dijalankan dan mematuhi segala papan tanda dan arahan trafik yang dipasang. Selain itu, pengguna jalan raya dinasihati merancang perjalanan di kawasan terlibat sepanjang naik taraf dijadualkan sehingga 31 Disember tahun ini. Orang ramai yang mempunyai aduan atau pertanyaan lanjut boleh menghubungi Unit Lebuh Raya Pan Borneo Sarawak di talian 082-230-873. Penduduk di kawasan Stumbin dalam daerah Seri Aman akan mengalami gangguan bekalan air hari ini. Jabatan Bekalan Air Luar Bandar JBAP menerusi kenyataan media memaklumkan gangguan tersebut akan bermula pukul 9 malam hingga 4 pagi.
Gangguan bekalan air dan tekanan air rendah berkenaan bagi memberi laluan kepada kontraktor untuk melakukan kerja pemasangan meter di loji rawatan air Setumbin. Penduduk di kawasan berkenaan diminta menyimpan air secukupnya untuk keperluan sepanjang gangguan tersebut. Selamat Hari Sarawak semua kepada warga Sarawak. Semoga negeri kita sentiasa aman. Kami bangga sebagai anak Sarawak. Selamat Hari Sarawak. Bagi semua bala rakyat Sarawak, aku kemarai Selamat Hari Sarawak. Kami mengucapkan Selamat Hari Sarawak kepada seluruh rakyat Sarawak. Aku mengucap Selamat Hari Sarawak. Aku bangga menjadi anak Sarawak. Sebab layanan orang Sarawak paling mana? Paling bagus. 7/2 adalah Sarawak's独立日，在这里我们也恭喜我们的Sarawak. Selamat Hari Sarawak kepada seluruh rakyat Sarawak. Mengucapkan Selamat Hari Sarawak. Paparan itu tadi mengakhiri berita pagi Sarawak edisi 20 Julai. Bersama kita saksikan rancangan khas persempena sambutan perayaan Hari Sarawak 2021 pada 22 Julai ini yang juga boleh ditonton menerusi laman Facebook RTM Sarawak bermula pukul 8.15 malam. Jangan lepaskan peluang untuk saksikannya. Sarawak gemilang untuk semua. Dengan itu, saya Abang Muasli, Abang Bersamad. Sehingga berjumpa lagi. Salam hormat. Assalamualaikum.